Connection lost. Connected. Channel switched. Channel switched. Channel switched. Error. Error. User joined your channel. User in your channel timed out. User joined your channel. User joined your channel. Aku yang tunjuk Mami lah. Mami tak ada, aku kena duduk dengan kau lah. Ya. Cuma tak masuk. Ya. Cik Toman mana Cik Toman? Cik Toman? Ya, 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 ya. Ya, Cik Toman nak minta video. Saya tak boleh nak dia sekolah. Kau besar. Dah bagi lah. Itulah. Saya pun tak tengok. Tak apalah. Saya pun tak standby apa-apa lagi pun. Oh tak apa, tapi saya punya daripada apa yang soal siasat dengan dakwaan yang saya bagi tu dah disimpulkan lah semua. Patutlah Cik Toman, Cik Toman boleh tengok lah dalam tu dekat Datuk Bandar SRP ada Mak Lubuk punya video. Okey, baik. User left your channel. Tapi boleh dengar ke ni semua? Dah okey dah. Pakai mic kuning ke apa? Yellow. Testing suara. User disconnected from your channel. 123, mahkamah. Tak dengar. Tak dengar. Trafik ni, kat luar kan ada trafik kan? So, boleh turunkan sound effect volume tu. Sound effect volume dekat setting. User left your channel. Audio. Lepas tu, SFX volume tu, you boleh rendahkan. Saya buat suku je supaya saya tak dengar bunyi kereta, helikopter semua ni. Dekat apa? Dekat mana? Setting, audio. SFX volume tu, sound effect. User volume. Left your channel. User joined your channel. Kita dengar bunyi kereta lalu lalang ni semua lah. So nanti masa proceeding kita boleh dengar semua hujan-hujan dengan jelas. User left your user channel. User joined your channel. Apa dia? User left your channel. User joined your channel. Dah. Kenapa? OKT mana? OKT, tak tahulah. On the way. Yang dekat belakang tu, kursi tu boleh duduk seorang. Yang lain boleh berdiri. Ya. Tak boleh duduk ramai-ramai rasanya. Pasal red. Seorang je. Boleh duduk seorang je. Ha, berdiri lah. Nak berdiri semua pun boleh, tak masalah. User joined your channel. Siapa ambil lah kursi saya ni? Mana-mana yang streamer yang nak stream konten mahkamah, nak tengok hujah-hujah tu, pastikan kamu punya sound effect volume tu turun supaya, sebab kita buat ni tepi highway, jadi bunyi highway tu bising sangat. So kamu boleh dengar hujah-hujah tu dengan lebih jelas lah. User disconnected from your channel. Boleh duduk. Boleh duduk cantik. Tak ada tu, dia tekan tu. Dia duduk berapa lama tu? Kejap tu. Makan jangan lupa dah mahkamah mati Bishan. User left your channel. Eh,
User left your channel. Malah polis tak datang ni, aku heran betul lah. Fudoi, tolong panggil polis. Sorry. User joined your channel. Asyik. Bagi bagi ni betul Datuk kita ada kot dah bandar. Tak nampak pun kita. Ah, panggil polis datang sini. Ah, tu cik polis. Japa? Ya, tuan. Polis datang dan jaga keselamatan ke dalam mahkamah. Pintu-pintu masuk mahkamah ni. Sebab apa saya tak nak nanti dia orang main masuk je. Orang yang membawa senjata tak dibenarkan, berpakaian tidak kemas pun tak boleh masuk. Bye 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 bye. Okey, saya radio tu. Saya perlukan User left your channel. Okey, okey. Yang lain. User joined your channel. User joined your channel. Ah, ya betul. User joined your channel. Okey, thank you. Ye ye ye. Ah, sudah. Berdarah-darah ni sebab tadi anti dia motor. Wah, oh, Tan Sri tengok yalah, kereta sebab ni Tan Sri. Kosong kotak saya tadi putih potong. Connection lost. Connected. Channel switched. Channel switched. User joined your connection channel. Lost. Error. Connected. Channel switched. We thank you for following. Sorry, thank you for liking. User you joined like your channel. User left your channel. Follow for follow. Jadi macam jadi hakim lah. Jadi satu tu. Okay. Ah, kita itu dah masuk dah. Jadi kalau si Santan ke dalam tutup ke dia punya ni? Buka dulu. Habis. Pekerja-pekerja dia? Pekerja-pekerja dia ramai? Habis. User left your channel. Nice. User in your channel timed out. Rampas semua ke rampas yang tak boleh. User joined your channel. Rampas semua lah. User joined your channel. Tak ada lagi. Tak ada.
habislah country kalau dia ni ke dalam. Keluar-keluar jual bunyi. Kos berapa kilo dah kena? Haa, betul ada. Eh, tengok macam-macam posing dia. User joined your channel. User left your channel. Tapi bukti-bukti semua ada lah, teruk. User joined your channel. Ya, secara tu ada dikeluarkan ke apa? Tak ada lah. Belum detail lagi lah. Masalah dia masuk dulu. Oh, Annabelle lah. Annabelle tu baru lah. Encik nak masuk mahkamah ke encik? User joined your channel. Oh, ya ke? Ni opah Syam ada. User joined your channel. Thank you for liking. Yeah. Oi, thank you for user following. User joined your channel. User left your channel. User left your channel. Okay. Aku suruh. Anjing nak keluar makan. User joined your channel. Eh, Bandin ah? Bandin baru masuk. Ah, lupa Bandin dia. User joined your channel. User joined your channel. Your channel. User joined your channel. User left your channel. Ya betul itu siapa? Boleh duduk ke? Asal duduk cantik cantik. Family mana family? Duduk sini. Pasti asyik nak duduk ni. Ni siapa tu? Wei. Cik pakai topi boleh ke belakang ah? Cik pakai topi. Kita orang berdua. Keluarga duduk belakang. Makan mana sini eh? Macam mana? Diri lah kena. Kau boleh bagi selaluan tak? Diri je lah sini. Tak boleh, tak boleh nak duduk, boleh berdiri je. Sebab duduk dia seorang je. Oh ya. Diri lah. Alamak. Nak masuk mahkamah kan? Kenapa tangan dia cantik tu? Asal tangan dia orang macam tu? User left your channel. Apa tadi perkataan dia sini? Keluarga muda tu. Ah, the boss jatuh dah perkataan tu. Apa dulu, duduk, berdiri ke? Berdiri, berdiri. Saiji, tolong bangun. Sekejap eh. Dua tulang kau sejuk. Dah eh? Dah. Baik. Jom, amat tak masuk. Nanti kita masukkan slash seat tu lah. Okay. Baik. Jangan pandang. Nak aku tunjuk. Boleh duduk mana-mana. Assalam. Assalam. Boleh masuk. Datuk senjata boleh tinggal dulu lah. Ah, memang ramai keluarga belah India pun sampai. Itu family mertua. Tak buat lagi ah. Okey, kau dekat kokak okey. Go go go. Go go go.
Boleh boleh masuk. Ini tak ramai lagi ni. Tak masuk sebelah Sean. Tadi tangan kau kena. Ni apa benda tu? User joined your channel. Nah, ada benda spawn kat luar. Apa benda yang jatuh ni? Ada benda spawn tu. Okay, boleh masuk. Caci duk CIDK. Tak ni tak baku. Itulah dia pakai Tesla je. Hello, kau buat apa tu? Seat kat mana? Diver. Dekat F3 diver. Tapi dia sekejap lah. Mana ke dalam ni? Dalam masuk dalam ni belah kiri. Okey okey. Kau kena spam enter dekat sini dah. Tak nak aku dah macam apa lah. Bang! Terdapat dengan abang. Boleh abang eh? Dua orang. Saya tolong. Ah, satu orang. Tu vampir. Oh, macam Parkinson aku duduk sini. Boleh dengar. Ni macam satu... Tak dia dapat duduk. Tak boleh. Dia seorang ke? User joined your channel. Oh, lagi baik satu bandar. Takkanlah semua orang datang. Mesti ada penjenayah, penjenayah nak pergi jual dia. Mesti adanya. Mesti ada. Tak ada. Thank you for liking. Aku event, time tu lah dia orang pergi buat kerja lain. Jual dadah lah apa. Walau ada duduk ni. Eh, ramai dah. Penuh. Oh, dah tahu. Mana nak duduk ni ramai. Tak boleh duduk, tak boleh duduk, diri je. User left your channel. Baju pasang tu. User joined your channel. Jangan risau kok eh. Nanti minta kena senyap eh waktu penghujahan di perbicaraan ni. Yang kau weapon seram ni. Jatuh kita boleh duduk kat bawah. Saya pangkau. User joined your channel. Abang, polis. Relax abang. Jangan, simpan weapon. Klik kom. Mana kat pintu satu mana lagi anggota tu polis minta tolong jaga pintu belakang. User joined your channel. Yang tu kau berjalan ni. Ha. Bukan shotgun. Ada anggota polis tu. Pintu polis. Hai. Kenapa kau? User joined your channel. Dia bukan je polis lah. Kena reload balik kalau tak nampak ni baju baju kena kamu kena reload. Oh. Okeynya. Yang belakang tu nampak surah merah baju. Yang duduk ni kena berdiri ke apa? Takut nanti kena kick. Eh, tak kau. Tak apa, dia keluar warning nanti kau berdiri duduk balik. Pukul setengah tadi. 7 minit. Ah, pukul setengah eh. Sekarang kau apa? Tadi. So, boleh lah lupa you. Mulakan awal ke macam mana? Kita jalan pukul 9 lah. Sebab tadi cakap pukul 9. Kita jalan. Turun bawah kini. Depan sikit. Pukul 9 kita jalan lah. Baru 7 minit lagi. Ya. Okay Al. Baik, saya duduk belakang dulu. Baik yang hari. Datuk jaga. Baik macam tu. Ha? Jaga hakim eh. Eh, macam mana duduk? Tak boleh duduk pun. Okey, kita boleh start. Orang tua kena diri. Okey. User left your channel. Yang boleh berdiri tu berdirilah, siapa yang boleh duduk dulu. Jangan diri atas kursi. Pukul 9 nak tepat pukul 9 start ke atau tunggu lagi ni? Kita pukul 9 jalan. 9 jalan. Okey, 5 minit. Baju kau buat apa ni? Dia yang kalau lompat yang first start. Lompat yang. Amboi, punya je sangat lompat. Apa tu? Darah tu, mahkamah. Okey, belakang boleh dengar ah? Boleh. Boleh. Okey, kita tengok jam lagi. Lagi 4 minit ah. 6 minit ah. Maafkan saya. Maafkan saya. User left your channel. Yong, alah-alah 6 minit tu nyanyi ah. Omak sikit. Apa nyanyi? Thank you for liking. Raku. Bersama. Berdiri. Diri tan. Berdiri bang, bosku. Berdiri. Tiga. Negaraku. Tanah tua. Negaraku. Raya Selindung. Bersama
Raja kita okay, bangun semua. User joined your channel. Dah bangun dah. Dah bangun. Bangun, bangun. Abang user joined your channel. Pilot dibangun abang pilot. Jalan kes tak jalan lagi. Apa beli dia terusi oi. Belum kursi. Oh bang. Abang pilot. Boleh masuk. Tansri boleh masuk Tansri. Thank you for looking. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang mana boleh duduk, silakan duduk. Dengan izin yang arif untuk memulakan sebutan kes. User joined your channel. Kes jenayah nombor 83PTK11/2020. Di antara pendakwa raya dan orang kena tuduh nama Santan bin Suntut diminta orang kena tuduh untuk keluar di hadapan. User joined your channel. Pakcik naik kat tempat duduk tu. Tengah-tengah tu boleh. Okey cik, sila bangun dan angkat tangan. Ikut saya cakap eh. Bahawa saya. Bahawa saya. Sebut nama cik. User left your channel. Dengan sesungguhnya. Dengan sesungguhnya. Dan suci hati. Dan suci hati. Mengaku keterangan. Mengaku keterangan. Yang hendak saya. Yang hendak saya. Berikan di dalam perkara ini. Berikan di dalam perkara ini. Adalah benar dan. Adalah benar dan. Tiada apa-apa yang tidak benar melainkan benar belaka. Tiada apa-apa yang tidak benar dan lain belaka. Okey, terima kasih. Yang Arif, saya serahkan kepada Yang Arif. Assalamualaikum Yang Arif. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum semua. Assalamualaikum. User left your channel. Izinkan saya untuk membaca pertuduhan kepada orang sebelah. Assalamualaikum. Dipersilakan pendakwa raya. User joined your channel. Bahawa kamu Cik Santan pada 6 Januari 2020 jam kurang lebih 4 petang telah datang ke balai. User joined your channel. Dengan rela hati ingin mengisytiharkan kesemua. User joined your channel. Dan juga property termasuk wang simpanan di hadapan pegawai-pegawai LHD BKK atau jawatan audit. Hasil daripada pengisytiharan harta benda tuan Santan kepada pegawai kami telah mendapati bahawa ada kemuskilan yang berlaku di dalam aset liability tuan kerana selepas penyelidikan daripada pegawai audit, hasil pendapatan tuan Santan tidak stabil dengan pendapatan tuan Santan. Dan selepas disoal siasat, tuan Santan tidak dapat mengisytiharkan dari mana datangnya harta itu menyebabkan kami LHD BKK atau menjawab. User joined your channel. Kes di bawah akta audit BKK 2019. Section 175 mana-mana individu yang didapati memalsukan dokumen, memberikan maklumat palsu dengan niat untuk mengisytiharkan pemilikan harta miliknya adalah melakukan kesalahan dan hendaklah jika disangkakan kesalahan dikenakan hukuman penjara selama 3 jam atau 550 hukuman community service serta denda sebanyak 5 juta atau ketiga-tiga sekali. Dan Section 176, mana-mana individu yang didapati memiliki harta dari sumber wang haram atau gagal untuk mengisytiharkan pemilikan harta miliknya adalah melakukan kesalahan dan hendaklah jika disabitkan kesalahan, kesemua harta yang gagal untuk diisytiharkan akan dirampas oleh pihak audit PKK untuk akta pencucian harta hak harta 2019 di bawah Section 659. Terima kasih Yang Arif. Baik, dipersilakan sebarang bantahan daripada defendant. Ok,
Dengan izin Yang Arif, saya nak bertanya kepada Yang Arif, adakah Encik Santan atau Tutu? Connection lost. Connected. User channel, left channel switched. User in your channel timed out. User joined your channel. Connection lost. Connected. Error. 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 Channel switched. Error. Channel switched. Channel switch. Pihak audit BKK mengikut Akta 176, mana-mana individu yang didapati memiliki harta dari sumber wang haram atau gagal untuk mengisytiharkan pemilikan harta milik. Pendakwa raya tadi saya difahamkan bahawa yang tertuduh ini gagal untuk mengisytiharkan harta beliau, benar? User joined your channel. Pendakwa raya? Tak. Benar tuan. Jadi daripada situ memang yang tertuduh mengikut apa yang dilaporkan oleh pendakwa raya dikenakan section 176. Baik. User left your channel. Okey, Yang Arif dan pihak juri, dengan izin bahawa Encik Santan atau OPP telah dituduh di bawah section 176 Kanun Kesesaan. Saya nak merujuk di sini beban bukti di awal pendakwaan kes Yang Arif. Beban bukti bagi kedua bagi pertuduhan adalah di atas pihak pendakwaan untuk membuktikan satu kes terhadap tertuduh, manakala beban pembuktian di peringkat adalah prima facie. Seksyen 176 Kanun Tata Jenayah memperuntukkan bahawa pihak pendakwaan perlu membuktikan satu kes prima facie di akhir pendakwaan kes yang akan diadakan. User in your channel timed out. Apabila kes-kes pendakwaan ditutup, mahkamah hendaklah menimbang sama ada pendakwa telah membuat satu kes prima facie terhadap tertuduh. Di dalam satu kes BKK Motorsport versus pendakwa raya pada tahun 1979, BKK Law Jeli 466, bukti prima facie dalam peti kata yang lebih biasa digunakan untuk membuktikan bahawa prima facie mengenai pembuktian beban yang ada pada pihak yang telah diberi keterangan itu. Di dalam keterangan, hello, boleh dengar ke? Dengar, boleh. User joined your channel. Di dalam ketidakadaan bukti lanjut dari pihak lain, pembuktian prima facie telah membuktikan satu benda yang tidak ada unsur-unsur yang curang atau sebaliknya. Inti parti yang perlu dibuktikan oleh pendakwa bagi pertuduhan Yang Arif, pihak pendakwa perlu membuktikan secara prima facie inti parti baki dalam pembuktian dalam satu kes. Inti parti kes tersebut adalah tertuduh hendak telah memasukkan dokumen tersebut, tertuduh telah memasukkan wang hasil perniagaan tersebut dan tertuduh telah menghasilkan perniagaan luar seperti memancing mamalia akuatik atau penyu atau jerung tersebut. Okey, sekian. Terima kasih. User joined your channel. Saikun Yang Arif. Waalaikumsalam. Berkenaan penjelasan daripada peguam bela OKT tuan. Kat sini jelas sebenarnya seperti yang Tuan Arif dapat lihat di lampiran audit yang saya sertakan. Hasil daripada soal siasat yang user joined your channel. OKT tuan. Sebenarnya ianya tidak tally sama sekali dengan laporan audit. Di mana di sini kalau kita dapat lihat User joined your channel. Di mana di sini yang kalau kita lihat daripada awal perniagaan ini dibuka ataupun bank account Santan Motorsport dibuka pada
pada 17 hari bulan 11 2009 jam 1.50 minit pagi. Ini jelas kan, daripada sini 17 hingga 11 sampai 6 hari bulan Januari 2020, di mana total cost penjualan penjualan ataupun keuntungan untuk Santan Motorsport adalah bernilai 8.843.489.25 sen. Ini kita ambil hasil daripada keterangan OKT, di mana beliau mengatakan keuntungan untuk setiap penjualan Santan Motorsport ini adalah paling tinggi sebanyak 25%. So saya ambil calculation yang paling tinggi. Ini yang paling tinggi adalah 8,843,489.25 sen. Dari sini jelas. Kerana apa tuan? Kenapa kita sabitkan kesalahan ataupun kita buka kes? Kerana apabila kita lihat asset, liabilities dan juga properties ini di yang berada pada Encik Santan sekarang ini bernilai lebih kurang 6 juta. Itu belum kita tambah dengan gaji yang diberi kepada pekerja dan bonus-bonus yang diberikan kepada pekerja yang melebihi 3 ke 4 juta tuan. Okey, itu adalah laporan yang pertama. Laporan yang kedua, selepas kita menyoal siasat OKT tentang dari mana datangnya duit ini, daripada awal hanya mengatakan hanya datang daripada Santan Motorsport. Dan selepas saya come out dengan audit-audit ini, dengan semua angka-angka ini, beliau tergamam dan akhirnya mengatakan bahawa duit company yang datang hasil daripada Santan Motorsport ini tidak hanya untuk Santan Motorsport. Yeah. Bermakna, bermaksud dekat sini sebenarnya jelas yang mengatakan OKT telah memasukkan duit-duit selain daripada penjualan kereta ini tuan yang Arif. Okay, user joined your channel. Yang pertama dan kedua, penjelasan ini dibuat oleh OKT sendiri. Kita tahu selepas kita soal siasat dan akhirnya OKT sendiri user joined your channel dan juga pegawai LHDN mengatakan bahawa sebenarnya duit-duit ini hasil daripada beliau memancing kehidupan-kehidupan user haram. In your channel time down memancing kehidupan-kehidupan yang haram untuk dipancing di bandar Kokar ni. So kat sini jelas kalau ikutkan pendakwa raya hanya memfailkan dua jenis section. Kalau diikutkan daripada keterangan OKT, kita boleh keluarkan lagi satu section di mana section bawah bandar Kokar sudah saya buka. User joined your channel. User left your channel. User left your channel. Hello. Sudah. Okay. Ini di bawah Akta Perikanan 2019. User left your channel. Section 627 Akta Perikanan. Mamalia akuatik atau penyu atau jerung di perairan perikanan Bandar Kokar, tiada seorang pun yang boleh memancing, mengganggu, mengusik, menangkap atau mengambil apa-apa mamalia akuatik atau penyu atau ikan jerung yang dijumpai di luang bidang kuasa mana-mana di dalam Bandar Kokar. Jika disabitkan kesalahan, boleh dikenakan hukuman penjara 1 jam atau 150 hukuman komuniti servis atau kedua-dua sekali. Okey. Di sini user left your channel. Kita kalau untuk penjelasan untuk lebih jelas kepada peguam bela, di mana jabatan audi ini kita memastikan bahawa tiada unsur-unsur kegiatan haram di dalam akaun tersebut. Syarikat. Daripada keterangan saksi, daripada keterangan OKT mengatakan bahawa duit yang dalam akaun ini bukan sahaja hasil daripada penjualan kereta tetapi juga dicampur dengan hasil kegiatan haram, iaitu salah di bawah Akta Perikanan 2019 Bandar Kokar. Itu untuk penjelasan peguam bela. Terima kasih yang Arif. Baik. User joined your channel. Pihak defendant ada apa-apa nak cakap? Dengan izin yang Arif, saya hendak menyoal saksi pendakwaan untuk selanjutnya. Nama saksi? Yang itu pegawai pendakwa. Yang mana satu? Encik Zek. Encik Zek, baik. Okay. Loan saya, silakan. Saya boleh masuk ke? Boleh, okey. Terima kasih. Yong, tamlah aku bantu saya ni. Silakan, Pak. Mana? Ya, silakan.
Tu dia nak tanya Zack, dia minta tolong Cik Santan tu. Cik Santan? Tak terong turun. Duduk. Kasih. Eh, drop lah. Haa, memang buat ramai yang lama. Sebab tu, sama lah cik. Saya pergi bulu gas dulu lah. Encik? Sila ikut apa yang saya cakap. Alright. Bahawa saya, user joined your channel. Sila sebut nama cik. Bahawa saya, Zack Joko. Dengan sesungguhnya. Dengan sesungguhnya. Dan suci hati. Dan suci hati. Mengaku keterangan. Mengaku keterangan. Yang hendak saya berikan. Yang hendak saya berikan. Di dalam perkara ini. Di dalam perkara ini. Adalah benar. Adalah benar. Dan tiada apa-apa yang tidak benar melainkan benar belaka. Dan tiada yang tidak benar melainkan benar belaka. Terima kasih. Tangan saya dah turun ke ni? Ah, sudah. Okey cik, perkenalkan diri anda. Assalamualaikum, nama saya Zack Joko, merupakan pegawai penyiasat serta pegawai pendakwa raya untuk LHCBKK ataupun Jabatan Audit. Okey, adakah Encik Zack menyiasat kes ini sepenuhnya? Ya, saya tuan. Saya yang menyiasatkan kes ini sepenuhnya. Adakah Encik Zack membuat laporan audit tersebut dan adakah Encik membuat laporan itu sepenuhnya? Ya, tuan. Saya membuatkan laporan ini sepenuhnya. Adakah Encik Santan telah dengan rela hati mengisytiharkan hartanya? Ya, tuan. Kenapa user left your channel. Audit tersebut? User joined your channel. Kasar total jumlah yang diketahu daripada keuntungan syarikat per hari, saya kira per hari ini adalah kiraan kasar per hari daripada kenyataan OKT dan saya buat calculation di hadapan beliau dan benda itu jelas tidak tali dengan harta yang dia miliki, tuan. Okey, baik. Adakah pengakuan tertuduh mengatakan ibu dia telah membuat atau memasuk wang hasil luar negara atau hasil-hasil daripada kegiatan tersebut dan apakah bukti terhadap tuduhan tersebut? Saya sudah ada video yang mengatakan ataupun video ini adalah rakaman di mana beliau telah menyatakan sebab soal siasat ini dilakukan oleh dua pegawai saya dan juga Mak Amin. Tapi Mak Amin tak dapat datang hari ini, jadi sayalah. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, untuk segala bukti ini sebenarnya user left video, your channel. Saya rasa dah diberi pada tuan di dalam Discord mengenai video ini atau kalau tidak ada nanti boleh minta kat saya ada untuk laporan ini di mana dalam video kami nak ajak mahkamah perbicaraan bahawa OKT sendiri yang memberi terima kasih OKT sendiri yang memberitahu pegawai penyiasat tentang akaun syarikat ini sebenarnya telah dicampur aduk dengan LHCBKK. Hey guys, bukankah apa ah, yang saya nak tengok kes Santan. Ya, kita buka kes sebab itulah adanya perbicaraan ini. Okay. Saya, terus masuk je. Ini adalah berdasarkan keterangan suspek ataupun OKT ni tuan. So, kita buka kes ini supaya benda ini diperbaikan. Mana? Daripada keterangan itu jelas. User in your channel timed out. Yang beliau melakukan kegiatan dan loka wish pun loka. Dan bila kita tanya berulang kali. Thank you for liking. Jadi makna kata ini adalah jelas tuan. Jika OKT mengatakan pertuduhan tersebut. Dan kenapa pihak polis tidak menyiasat? Sebab itu di luar bagi. Jelas. Okey, macam ni tuan. Sebenarnya pada hari kejadian 6 Januari, beliau pun telah disabitkan bersama disabitkan di bawah pihak polis dan dijatuhkan hukuman bersama dengan Cik Malik. Thank you for liking. Pegawai polis yang telah pun menjatuhkan hukum kerana melanggar akta mamalia Bandar Kukak tuan. Boleh tanya perjelasan lanjut dengan pegawai Cik Malik tuan. Di
dia menjatuhkan hukum saja. User joined your channel. Kes ini dibawa ke mahkamah atau apa sebabnya? Kena faham, awak kena faham satu. Apabila pertuduhan telah dibuat dan santai telah dijamin, awak kena faham, dijamin mesti kena ada pertuduhan di mahkamah dan kertas siasatan daripada pihak polis mesti diedarkan kepada saya dan atau apa. Jika tidak, macam mana awak katakan dia membuat? User joined your channel. Okey, macam ni tuan. Ini untuk penjelasan tuan eh. Sebelum berlakunya kes ini, beliau hanya tidak mengaku mengenai audit kenderaan tempat audit akaun syarikat. Itu yang pertama. Yang kedua, beliau mengaku dan tak perlu menggunakan peguam bela. Ini mengaku terus secara terus terang di hadapan polis yang beliau melakukan kegiatan memancing tanpa memerlukan peguam bela. Yang memerlukan peguam bela ini adalah di mana kes untuk audit syarikat beliau. Itu saja tuan. Untuk akta mamalia ini bukan dengan saya tuan. Ini adalah beliau direct dengan polis. Tetapi mendapat bukti jelas melalui soal siasat yang dijalankan oleh LHBBKK tuan. Okey, saya nak tanya, adakah awak adakah LOL untuk syarikat kerajaan atau syarikat swasta? Saya kurang pasti, tak tahu dengan jelas. Yang kat sini yang saya dapat tahu, syarikat itu telah permulaan ataupun modal pengeluaran awal ditaja oleh Tan Sri sebanyak RM500,000. Okey, dan kemudian dijalankan oleh Encik San Tan Sri. Itu yang saya tahu. Adakah awak menyoal Tan Sri sama ada syarikat itu syarikat swasta atau syarikat kerajaan? Saya sudah bertanya pada Tan Sri dan memang benar Tan Sri memang ada memberikan dana sebanyak RM500,000. Dan selepas itu Tan Sri kata tidak tahu langsung mengenai perniagaan yang dijalankan oleh Encik San Tan. Apakah kedudukan Tan Sri dalam PDN itu? Saya kurang pasti. Dan kenapa awak tak tahu angka Tan Sri? Kerana saya bertanya kepada Encik Santan, mengatakan betul Encik Tan Sri. User in your channel timed out. Itu tadi yang diberitahu oleh OKT. Awak kena faham, jika seseorang beri dana, dia adalah antara salah satu shareholder atau share partner dalam tu. Awak kena faham. User disconnected from your channel. Dan awak kena menyoal Tan Sri. Sorry, saya pergi dalam dalamnya tentang tu. Ha, okay, cik. Begini tuan, okay, cik. Untuk sebarang semua perniagaan di Bandar Kokak ni kebiasaannya. Alright. User joined your channel. Pada permulaan bandar ini dibuka, kebiasaannya semua dana ini diberikan oleh Tan Sri untuk menjalankan perniagaan secara rasmi. Tetapi tidak semua perniagaan itu Tan Sri ataupun Datuk Bandar terlibat dengan keseluruhan. Hanya memberikan dana untuk memulakan perniagaan. Mengenai pembayaran balik atau tidak, itu saya belum jelas dan kita bercakap soal siasat Tan Sri. I remember the guy's name now, his name is Jamal. Yang saya fokuskan adalah dari mana sebenarnya datang duit yang sebanyak itu daripada laporan audit. Ini bukan berkaitan dengan dana masuk ataupun keluar tuan. Tapi dana ini ataupun financial company ini dihandle oleh siapa tuan? Section yang saya keluarkan ini, di mana user joined your channel, ini terlibat kepada siapa yang menguruskan akaun syarikat ini, di mana Encik Santan ataupun OKT ini yang sebenarnya 100% mengambil tahu ataupun perjalanan keluar masuk duit kami. Hanya Encik Santan seorang saja yang handle tuan. Jadi saya rasa untuk ini tak perlu Tan Sri ataupun Datuk Bandar terlibat, kerana dengan jelas kat sini kita dapat tahu pengeluaran wang syarikat itu dikawal oleh Encik Santan sendiri ataupun OKT tuan. User left your channel. Dalam soal syarikat, adakah tertuduh tidak menerima gaji atau hanya bonus semata-mata? Okey, yang ini yang saya nak bicarakan sebenarnya tuan. Okey, mengikut keterangan semua perniagaan-perniagaan di Bandar Kokak ini, sebenarnya setiap pekerja yang masuk dalam syarikat mesti memiliki gaji paling tidak RM1. Tetapi hasil daripada soal siasat yang dijalankan kepada Encik Santan, katanya beliau tidak langsung memberikan gaji tetapi hanya memberikan bonus. So kat sini sebenarnya ada satu benda yang kita kurang jelas lah sebenarnya. So sebab itulah sebenarnya saya sebenarnya bila dapat info ni, saya sebenarnya nak menyoal siasat OKT. Tetapi hasil daripada yang peguam bela memberitahu saya bahawa jangan ada soal siasat selepas itu, jadi saya tak jalankan soal siasat. Saya hanya meneruskan dengan perbicaraan ini. User joined your channel. Di mana di Bandar Kokak ini setiap bisnes pekerjanya harus memiliki gaji paling tidak RM1. Tidak boleh tanpa gaji. Jadi bila keterangan daripada OKT sendiri mengatakan beliau tidak langsung memberi gaji, itu sebenarnya dah salah lah. Dan penjelasan user joined your channel. Beliau membayar pekerja secara bonus.
Okey, baik, baik. Tetapi tidak ada dalam akta syarikat yang mengatakan dia orang tidak boleh menerima gaji atau boleh menerima gaji. Memang tak ada akta tuan, tapi ini adalah soal orang kata memang user left your channel di dalam bandar kota. Tiada akta, tetapi kalau contoh tuan membuka bisnes di sini dan menghayat orang automatik paling tidak RM1 jadi walaupun dia buat macam mana pun. User joined your channel. Banyak RM1 yang akan ditolak daripada akaun syarikat. Bagaimana saya mengatakan bahawa kalau dia orang hanya bagi user disconnected from your channel. User left your channel. So awak boleh tahu user joined your channel. Betul. Kenapa kau dah dengar suara ni? Ah, betul kan. Nah, dah dengar. Kalau suara kau je. Rule tidak boleh dipakai sebab dia tak ada. Tuan, maksud dulu tuan. Syarikat dalam KK mengatakan dia boleh memberi gaji atau memberi bonus secara terus kepada individu-individu atau pekerja-pekerja yang di bawah syarikat tersebut. Mana bilik bicara tu? Ini adalah soal siasat yang jalankan. Saya pun buat penyelidikan yang bertanya kepada setiap pemilik. Jadi bagi saya, jika itu rules, sepatutnya beliau kena menyatakan kita perlu beri gaji paling tidak RM1. Betul, tiada dalam akta. Tetapi sepatutnya pihak OKT perlu memberitahu. User left your channel. User joined your channel. Kena ada RM1 yang diberi kepada gaji. Sepatutnya beliau kena memberitahu seperti itu tuan. Walaupun tiada dalam akta. Sebab kenapa? Sebab ini dia akan berbalik kepada audit. Contoh kalau mengatakan diorang bekerja selama 30 hari. Ah, tak boleh masalah kalau ya, ada 2 orang dah RM60. Di mana ada claim cash flow keluar masuk kat situ. Jadi benda ini perlu diterangkan oleh OKT sendiri. Terima kasih tuan. Sebab tu saya tuan. Mention pada tuan kenapa perlu diberitahu. Sebab aku dah dengar tadi. Tak kurang luar tu aku dah dengar. Supaya orang dapat tahu di mana keluar masuk. Jadi kalau tuan kata beliau tak perlu memberitahu saya berkenaan dengan ini, jadi dia akan jadi lainlah dengan jabatan audit punya audit nanti dia akan jadi keluarlah. Sebab di mana hilangnya RM60? Oh, nak kata gaji macam tu kan. So jadi dengan jalan. Maklumkan bahawa yes, gaji perlu ada untuk setiap orang. User joined your channel. Supaya apa? Supaya bila kita buat audit nanti tak ada duit yang walaupun RM1 hilang dalam kami. Tak menjadi isu. Jadi keterangan-keterangan seperti ini sebenarnya menjadi isu pada pegawai audit. Di mana hilang RM10, sebab apa duit itu pergi pada gaji. Dan tuan kena jelas beliau ada sebelum ini ada 5 orang pekerja. Bayangkan kalau satu hari satu user joined your channel. 10 minit adalah dah RM5 keluar daripada duit kami. Tuan bayangkan sekarang ini dah jalan lebih kurang 2 bulan. Berapa banyak duit company yang keluar? Dan itu adalah cash flow keluar masuk company yang saya perlu tahu. Itu saya tuan. Ya Arif, tak ada lagi soalan buat masa ini. Baik, terima kasih. Saksi boleh duduk dulu. Daripada pihak pendakwa raya, ada mana-mana saksi yang awak nak panggil naik ke atas? Sebentar tuan. User left your channel. User joined your channel. Sudah tuan, saya minta masa lebih kurang, maaf saya minta masa lebih kurang 2 minit. Baik, silakan. Encik polis minta tolong kat luar tu bagi tahu dong berbisik jangan cakap kuat sangat kita tengah ada kes perbicaraan. User joined your channel. Yang Arif, saya ada satu saksi iaitu pengarah daripada jabatan audit untuk bercakap sepatah dua kata mengenai kes ini tuan. Baik, silakan. Yong. Saya jemput naik ke atas ya. Hello. Encik, sila angkat tangan dan ikut saya bercakap ya. Bahawa saya, sila dah sebut nama encik. Bahawa saya dengan sesungguhnya dan suci hati mengaku keterangan yang hendak saya diberikan di dalam perkara ini adalah benar dan tidak ada apa-apa tidak user left user joined your channel. Dan tidak tiada apa-apa
User disconnected from your channel. Tidak benar melainkan benar belaka. Baik, terima kasih. User joined your channel. Ah, ya. Saksi boleh duduk. Hah? Connection lost. Connected. Channel switch. Channel switched. Hello. Error. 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 User in your channel timed out. Okay, boleh tolong jelaskan apa yang tuan faham? Adakah sama dengan apa yang saya cakap atau tidak? Tolong jelaskan tu. User joined your channel. User left joined your channel. User joined your channel. Okay, baik. Ada lagi ke? Silakan. User joined your channel. Untuk pengetahuannya Arif, semua dokumen saya, semua dokumen-dokumen yang saya berikan user pada user joined your channel. User disconnected from your channel. User joined your channel. Terima kasih Arif. Baik, terima kasih. Para juri boleh semak dokumen perbicaraan ini serta bahan bukti di bahagian user joined your channel. Datuk Bandar minta tolong para juri semak dulu apa semua. Baik, silakan defendant. Cik Tomah, ada apa-apa nak tanya dengan saksi ni ke? User left your channel. User joined your channel. Perkenalkan diri anda. Dan saya tahu untuk santan tanda dikenakan seksyen 176, betul ke? Mengikut pertuduhan, dikatakan mana-mana individu yang dia kata memiliki harta dari sumber wang haram atau gagal mengistiharkan harta miliknya, betul? Tetapi dalam pertuduhan beliau telah mengistiharkan harta dan dan sumber wang haram yang dikatakan oleh Encik, kata dia ada memancing semua. Tidak itu di bidang kuasa Encik. Encik kena faham. Encik kena faham. Nanti dulu bagi saya cakap dulu. Awak jangan dan ini adalah bidang user in your channel timed out. Polis. Dan hanya polis saja yang boleh menyiasat benda-benda kes-kes ini. Hai, ya ada. Ya. Bos. Bos dah panggil tugas. User joined your channel. Ya, cik. Betul cik, sebabnya yang kes dah berjalan dah berjalan, jadi yang terlambat ni saya tak benar akan masuk cik. Lagipun dia kena user joined your channel. Ya, boleh ke cik nak masuk boleh tapi kat luar cik lah. Cik Toman. Tak pun cik terus pintu depan yang terus kan. Cik Toman. Okey, kita tunggu sekejap, sekejap. Ada problem sikit. Baik, baik, baik. Adakah kita tahu PDM tu syarikat kerajaan atau syarikat swasta? User joined your channel.
User left your channel. User joined your channel. Okay, baik. Saya hendak tanya, adakah santan ini di user joined your channel. User left your channel. User joined your channel. User left your channel. Timed out. Kira aset dia lah. User left your channel. Kita tahu PDM tu syarikat. User in your channel timed out. Okay, saya adakah selain itu pegawai penyiasat. User joined your channel. User joined your channel. Okay, untuk makluman. User joined your channel. Macam saya tak tahu ada apa-apa lagi. Tak ada, ya ada. Baik. Daripada user left your channel. User joined your channel. Baik. Barang hujah pada sebentar ya. Ada sedikit untuk penjelasan eh. Baik, silakan. Untuk penjelasan peguam user joined your channel. Nilai yang disebutkan oleh saksi tadi di dalam cuba betul. Aset dan property beliau. Cuba betul boleh keluar. Total adalah 1.7 bilion. Pakai yang rasmi je. Beliau dia. Nanti je. Million, okay, 1.3 million ataupun 1.3 juta user di dalam left your channel. Akaun syarikat lebih kurang 4.9 juta di dalam akaun, sorry, 1.3 aset di dalam akaun sendiri, akaun persendirian beliau ada 1.2 juta lebih, total lebih kurang almost 7 juta lah, 7 juta itu saja ya Arif. Baik, Encik Tomah ada apa-apa lagi? Ada yang ada. Baik, nak panggil saksi bernama Encik Amir ke? Dia ada kerja sekejap. Ada nak panggil saksi seterusnya nama Encik Mak Amir ke? Boleh kalau dia ada. Ya, Encik. Aduh, terus situ. Ini jadi kat dalam majlis anggota marah Encik sebab nak masuk perbicaraan mahkamah ni kena pakai formal Encik. Wih. User joined your channel. Dengan helmet. Baju. Saya rasa dia tak render tu tuan. Sebab tadi pun saya tak nampak makam. Shit ni. Dengan panjang dengan pendek tak kisah. Cik Mak Mi. Ah, dia bela dia. Selepas terbang tu tuan. Cik Mak Mi. Minta tolong bergerak tempat lain je. Saya duduk bawah celah kangkang kamu. Jaya, dia pasang mic. Baik. User joined your channel. User joined your channel. Minta untuk Cik Mami pergi duduk kat kandang saksi. Mak Ami sila naik ke atas. User left your channel. Mak Ami boleh dengar ke? Mak Ami. Cik. Mak Ami, Mak Ami. User disconnected from your channel. Thank you. Orang pasang mikrofon dulu sebelum masuk. Punoh lah. Ha? Ya Arif. Okey baik dengar. Ya. Mak Cik Tomah ada apa? Sebentar. Silakan. Ya Arif. Cik Tomah ada apa? Kita tangguh 10 minit tapi Arif. Boleh. Untuk silakan. Mak Ami pasang mic tu. User joined your channel. Minta tolong kuatkan sikit. Hello, yes. Cuba.
buat. Ah, baik, baik, baik. Silakan Yong. Okey, Pak Ami sila berdiri dan angkat tangan. User joined your channel. Baik. Ikut saya cakap ya. Bahawa saya sebut nama Jek. Bahawa saya Mat Ami dengan sesungguhnya dan suci hati dan mengaku keterangan yang hendak saya berikan dalam perkara ini adalah benar dan tiada apa-apa yang tidak benar melainkan benda belaka. Baik, terima kasih. Baik. Si Mami boleh duduk. Terima kasih, Arif. Encik Toman. User in your channel timed out. Perkenalkan diri anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Mat Ami. Sebagai pegawai Jabatan Audit Penakulah Kokak. Single lagi. Adakah Encik menyiasat kes ini? User joined your channel. Saya menyiasat kes ini bersama dengan pegawai LCDN Jabatan Audit yang lain, itu bersama dengan Z. Saya tanya Encik menyiasat kes ini sepenuhnya. User left your channel. User joined your channel. Saya nak bertanya, kenapa Encik sanksi tentang laporan audit tersebut? User joined your channel. Kenapa sanksi? Ya. Yeah. Pendapatan Satuan Motorsport tidak jelas. Dan berlaku user joined your channel. Kewangan syarikat dan juga kewangan peribadi. Bukankah Encik hanya menyiasat untuk user in your channel. Time user down. Joined your channel. User left your channel. Bukankah Encik hanya menyiasat untuk Encik santan mengisytiharkan harta saja? Betul. Terangkan apa kesalahan. Kesalahan tidak dapat diterangkan melainkan dibuktikan di mahkamah yang terpeguam. Baik. Encik yang pakai helmet. Boleh buang helmet dulu kat luar. User left your channel. 2020 ini baik. Kami pihak Jabatan Audit telah perkenalkan diri. User left your channel. Kepada Encik Santan, kemudian Encik Santan telah berikan diri. Baik, itu tidak mengapa dan kami telah menyiasat ingin mengetahui harta berkenaan dengan harta syarikat Encik Santan Motorsport. Kemudian pada hari pertama 5 Januari 2020 itu Encik Santan gagal mengisytiharkan harta dan kami memberikan peluang kepada beliau 3 hari untuk mengisytiharkan harta. Baik, pada 6 Januari 2020 Encik Santan telah hadir untuk isytiharkan harta, tetapi harta yang diisytiharkan oleh Encik Santan melalui ada keraguan di mana harta beliau user joined your channel dengan pendapatan yang beliau terima. Itu yang menimbulkan keraguan di pihak Jabatan Audit Bandar Tua. Adakah Encik Santan telah mengatakan dia ada menerima bonus? Maksud tuan puan bonus daripada syarikat? Ya, betul. Benar. Kenapa awak masih sanksi lagi? Bonus yang diterima daripada kerana bonus dan bonus dan juga pendapatan beliau itu. User joined your channel. Yang bernama Z Joko untuk pengetahuan tuan puan. Tetapi tuan puan, Encik Santan telah berlaku curang di atas keterangan beliau di mana beliau mengatakan bahawa aset yang beliau miliki hanyalah 1.40 ribu, tetapi setelah kiraan daripada jabatan audit keseluruhan aset yang lebih kurang 1.7 juta. Bermakna di sini di mahkamah ini adalah di mana jabatan audit ingin mengetahui daripada manakah sumber yang Encik Santan dapat di atas skala aset dan juga kewangan yang beliau miliki. Bukankah masa soal siasat dia dah sudah beritahu? Ya, dia sudah beritahu tuan puan, tetapi user left your channel. User joined your channel. Encik Santan telah mengaku bahawasanya user left your channel. Dengan user joined your channel. Langgar akta section Jabatan Audit. Section apa tu? Saya bacakan.
User joined your channel. User in your channel timed out. Belum lagi. Baik, yang pertama. Melalui section 1. User left your channel. Wujud rasa sanksi di pihak jabatan audit section 1 mana mana-mana individu yang didapati memasukkan ketimbang berikan pengapasu dengan niat menyisakan pemilikan harta miliknya adalah melakukan kesalahan dan adalah disampaikan kerana dikenakan hukuman penjara 3 jam atau 550 hukuman community service atau denda sebanyak 5 juta atau ketiga-tiganya sekali. Itu yang pertama, di mana Encik Sartan telah gagal mengisytiharkan nilai yang benar bagi pemilikan yang harta yang beliau miliki. Itu yang pertama. Jadi di sini Encik Sartan hadir pada 6 Januari 2020, beliau tidak telus mengisytiharkan harta dan kami terpaksa soal siasat daripada manakah harta-harta beliau ini datang. Itu saja. Harta-harta beliau ini datang. Okey, okey, baik. Selesai. Baik, terima kasih Cik Toman. Daripada pendahulu raya, Encik Zaid, ada apa-apa soalan kepada saksi? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuan Mak Ami, saya user ingin bertanya, awak bersuara siasat dengan Saria. Adakah semua, adakah awak dah terima semua dokumen-dokumen daripada saya? Okey, tak apa. Saya rasa kalau nak bagi sekarang pun, Cik tak nak cek pun. Tak apa. Saya nak tanya satu soalan. Okey, berapakah nilai total duit dalam kami Cik Santan yang kita buat soal siasat? Roughly yeah, ataupun yeah, dapat detail, terima kasih. Dalam company? Mm-mm, dalam company Santan Motorsport. Saya faham saya lebih kurang. User joined your channel. Berapakah nilai liability dan properties yang kita soal siasat? Masih kurang hati yang personal yang dimiliki oleh harta-harta beliau. Lebih kurang untuk akhir tu 1.7 juta. Okey, berapakah nilai duit di dalam personal beliau? Lebih kurang 1.7 juta. Jelas Tuan Hakim. Jelas Tuan Peguam. Itu saja. Terima kasih. Terima kasih. Baik. User joined your channel. Cik Toman, ada apa-apa lagi daripada saksi yang awak mahu? Ya, ada cermin. Okey, ada lagi. Buat masa. Hello, different. Pendahulu raya, ada saksi lain yang nak panggil di atas? Tiada tuan. Yang ada tiada. Baik, saya jemput Encik Santan tu naik ke kandang saksi bagi, user left your channel, bagi keterangan sikit kepada pendahulu raya berkenaan dengan kes ni. User left your channel. User left your channel. Assalamualaikum tuan. Oh, dia game crash. Okey, kita berehat sebentar bersama kita. User in your channel timed out. Sokol dulu tuan. User left your channel. Ya, yeah? Sekejap sekejap aku pandah jap. Hidup Santan. Diam diam diam. Diam diam diam. Nak tu kat balik tu bukan kat sini. User left your channel. User left your channel. Kau rembak ni. Bukan bak, kita ramai. Ramai sangat kat sini. Plus ni user left your channel. Siapa panggil saya tadi? Tak siapa, baik. Kita boleh. Tadi tuan, tadi tuan. 5 minit kita berehat dulu eh. Iya tu. Ya, ya. Pada jam 9.55 kita masuk balik mahkamah. Baik. Mahkamah dengan user left your channel. Sama lagi 10 minit. Keluar, keluar. Keluar, keluar, keluar. Keluar, yang belakang keluar dulu. Serabut. Memang ramai dah crash tu. Red Shed Queen tu. Orang bergerak ramai-ramai memang crash lah. Nak lalu, nak lalu. Jom sorang. User left your channel. Nak pergi mana ni? Cik Toman. Pecah lu cermin lah. Bukan main berat lagi lah. Dia ni? Ani ni mama awak ni. User left your channel. User joined your channel. Kenapa ni? User kenapa left ni? Your channel. Apa tu? Rehat. Saya nak minta. Keluar pintu kiri. Keluar pintu kiri. Keluar pintu kiri.
Ah, baik, terima kasih. User left your channel. Tolong simpan kanan ke kiri. User left your channel. User joined your channel. Connection lost. Connected. User left your channel. Channel switched. Channel switched. Error. User left your channel. Error. Error. User in your channel timed out. User in your channel timed out. User joined your channel. Kalau dia lari tu. User left your channel. Mahkamah terus datang. Connection lost. Connected. User entered your channel. User disconnected from your channel. User entered your channel. Connection lost. Connected. Error. User entered your channel. Error. Apa ro? Crash wave. User in your channel timed out. User entered your channel. User left your channel timed out. Okay lah, just chill lah. I am waiting for crash dump to finish and then I will launch PyBAM again. Just wait lah. Okay lah, just chill. User left your channel. User entered your channel. User left your channel. User entered your channel. User entered your channel. User left your channel. User in your channel timed out. User entered your channel.
User left your channel. User entered your channel. User left your channel. Channel switched. User joined left your channel. User left your channel. User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel. Channel switched. 50 ringgit. Connection lost. Connected. User entered your channel. Channel switched. Channel switched. User left your channel. User joined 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 your channel. Thank you.
user joined your channel. User in your channel timed out. Go to hell. User joined your channel. User disconnected from your channel. User joined your channel. User joined your channel. User disconnected from your channel. User joined your channel. User joined your channel. User left your channel. User left your channel. Arif, tanya soalan. Baik. Daripada pendakwa raya. Soalan terakhir, Arif. Baik, silakan. Tuan Santan. Selepas pemberian dana daripada Tan Sri, adakah penjualan semua aset-aset jualan ataupun semua laporan-laporan transaksi kewangan itu diberikan kepada Tan Sri? Ataupun adakah Tan Sri mengetahui perjalanan keluar masuk syarikat tuan? Tidak. Jadi berkenaan dengan financial kami, ianya 100% di handle oleh tuan sendiri. Jelas. Terima kasih, Arif. Baik, daripada defendant ataupun pegawai bela, pegawai cara, ada pendakwa raya ada lagi tak soalan kepada Cik Nantan? Atau mungkin ada saksi-saksi lain yang nak dipanggil? Ya, Arif, saya nak memanggil Encik Zack kembali. Ada dua soalan. Baik, silakan Cik Nantan untuk kembali ke kursi kamu. Encik Zack minta naik. User left your channel. User joined your channel. User joined your channel. Cik Zack? Ya, ya. Boleh dengar? Boleh, boleh. Bahawa saya. Sila sebut nama, Cik. Bahawa saya, Zack Joko. Dengan sesungguhnya. Dan suci hati. Mengaku keterangan. Yang hendak saya berikan dalam kali ini adalah benar dan tiada apa-apa
dan tiada apa-apa yang tidak benar melainkan benar belaka. User disconnected from your channel. Terima kasih. Saya duduk saja. Terima kasih tuan. User left your channel. Okay, Zach, saya nak bertanya mengenai laporan audit tersebut. Adakah laporan audit tersebut adalah keseluruhannya? Baik, untuk pengetahuan pihak peguam, ada a few kenderaan, ada a few kenderaan yang dibeli atas dasar dan yang itu tidak digunakan maksud saya itu bukan bawah transaction Santa Motorsport tetapi di bawah Tansri. Selain daripada itu, semuanya telah dibuat. Dan untuk pengetahuan user left your channel. Peguam juga, ada sedikit kita buat deduction kerana ada bug dekat situ. Kalau tuan dapat tengok, awal dan akhir, ada awalnya ada 1,000 user joined your channel. 700 kerana ada a few yang bug yang di copy sama 4-5 kali dan saya dah buang semua. Jadi kalau ikutkan, kalau nak kira audit total, termasuk user left your channel. Jadi lain. Jadi saya telah buang ke semua bug-bug tersebut sehingga menjadi total lebih kurang 6,700 saya kurang pasti. Dan itu sahaja. Okey, baik. User joined your channel. Itu saja kecil kawan. Ya, ya Arif, saya mohon untuk melihat melihat semula laporan audit tersebut dan boleh diberi masa. Baik, dipersilakan untuk Cik Tuan melihat semula laporan audit. Cik saya boleh kembali ke tempat awak. Terima kasih Arif. User joined your channel. Para juga diminta untuk melihat dan menilai. User left your channel. Kita hujah-hujah yang dah diberikan. User joined your channel. Firing squad. I have a different face. What the fuck? Whose face is this? Oh, what happened? User left your channel. Minta untuk menghormati mahkamah, pada yang nak bercakap boleh whisper di luar mahkamah. Terima kasih. User left your channel. User joined your channel. User joined your channel. User left your channel. Untuk defendant dan juga pendakwa raya, kalau kita boleh selesaikan kes ni pada user hari left ini, your channel. Bagus, Kita boleh cuba selesaikan kes ni sebelum jam 12. User joined your channel. Jam tempoh masa yang agak lama juga untuk kita. User left your channel. So apa saja yang kamu ada, kamu nak panggil saksi mana-mana ke? User joined your channel. User left your channel. User left your channel. User joined your channel. User left your channel. User joined your channel. User left your channel. User joined your channel.
User left your channel. User joined your channel. User disconnected from your channel. Yang Arif? Yeah. User joined your channel. Saya telah melihat user left your channel. Laporan audit yang diberi oleh Encik Datan adalah sebanyak 1614 penjualan kereta telah dibuat. Saya melihat kepada laporan audit pada unit audit adalah 700 lebih. Adakah itu bercanggah daripada itu dah bercanggah daripada keterangan yang diberi? Ah, minta maaf Encik Tomah, boleh ulang? User semua. Left your ulang channel. User disconnected from your channel. Yang Arif, saya melihat pada laporan pada audit yang Encik Santan bagi adalah penjualan kereta sebanyak 1614 dan laporan daripada jawatan audit hanya 700. Itu adalah maklumat yang tidak tepat dan bercanggah kepada. User joined your channel. Boleh beri, boleh berikan saya kertas tu, laporan tu? Boleh. Thank you for liking. User joined your channel. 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 User in your channel time down. User left your channel. User disconnected from your channel. User left your channel. User left your channel. User joined your channel. Bukan SL. Setakat 6.51 yang ada. User joined your channel. User joined your channel. Boleh awak bagi dokumen tu pada saya dalam user left tak? Your channel. Baik Arif, saya cuba. Ya Arif, boleh drag untuk tarikh tak nampak lagi dalam tu Excel tu. Thank you for liking. Saya pun tak ada. User ada left your channel. Oh, yeah. User joined your channel. User disconnected from your channel. User left your channel. User joined your channel. User left your channel. User left your channel. User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel. Cik Fizu boleh turun. Cik Fizu buat apa tu? Cik Arif, saya sudah hantar. User joined your channel. Baru. Ya Arif, saya minta stand down dia Arif 10 minit. Untuk ya Arif, periksa dokumen semua.
Baik, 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 baik. Apa tu? Mat, ajom mat. User joined your channel. Mat, user joined your channel. User joined your channel. User left your channel. Kau tanya, tiga pemakaian macam ni boleh masuk tak? Baru. User left your channel. Hello? Ah, etika pemakaian macam ni boleh masuk tak? User left your channel. User left your channel. Hello? Baik, saya dah lihat dokumen tersebut eh. Mana pendakwa raya? Dia kat luar tadi. Yang Arif. Ya. Yeah. Ya, Arif. Baik, saya dah lihat di situ ternyata di dalam dokumen yang diserahkan kepada saya oleh Encik Toman sejumlah besar kenderaan iaitu sebanyak 1614 user joined your channel telah dijual oleh Encik Santan ataupun Santan Motorsport. Okey, saya nak tanya satu soalan. Daripada 1614 kenderaan tersebut, berapakah jumlah hasil pendapatan yang Encik Santan dapat ? Macam ni, Tuan Yang Arif, saya rasa saya dah jelaskan daripada soalan peguam tadi. Kalau Cik Sot kan, date tu mengikut tarikh dan juga masanya, terlampau user banyak bug. Contohnya, satu orang membeli satu jenis kereta sampai 8 ke 10 jenis pada waktu dan tarikh yang sama. So, kita boleh classify kat situ sebagai bug sebenarnya. Tak logik orang boleh beli dua kereta. Terlampau banyak, terlampau banyak. Hampir setiap kereta ada kopi-kopi. Jadi saya buang semua tu. Jenis kenderaan sama, pada waktu yang sama, time yang sama, saat yang sama. Jadi saya buang. Bila saya buang semua sekali, total lebih kurang dalam 700 lebih saja. Kalau Tuan Hakim boleh tengok dalam bentuk Excel, boleh tengok balik timing diorang. Timing yang user joined your channel. Kalau kita sub pada pada yang diberi ni, ia saya rasa di berterabur kan. Jadi tengok balik pada timing tu. Jadi saya user saya joined your channel dan kita buat audit balik. Baik. Sebab saya jelas. Baik, jelas, saya jelas dengan tu. Nak tanya Encik Toman, adakah Encik Toman sedia maklum kenaan connection lost. Connected. User left your channel. Channel switched. Channel switched. Channel switched. Encik Toman bagi saya pada yang baru saya bagi tadi. Error. Sejumlah 1600 error 14 kenderaan tersebut telah error ditolak bersama-sama dengan kenderaan yang error user in your channel timed out. Masukkan tadi tu. Tidak pasti Arif. Tidak pasti, baik. Untuk Yang Arif, saya minta satu lagi. Yang Arif? Ya, ya, minta apa? Okey, user left your channel. Soalan saya kena beritahu satu kerangan. Ada juga kereta-kereta yang dideduct hasil daripada jualan event. Contohnya harga kereta menilai 50 juta, 500 juta dan saya dapat kepastian ini daripada Tan Sri Sri supaya deduct benda tu kerana tidak langsung ada kena mengena dengan akaun Santan Motorsport. So saya ada lebih kurang dalam 30 ke 40 user jenis kenderaan yang bernilai hampir 500 juta itu pun saya deduct hasil daripada penjelasan daripada Tan Sri sendiri. Jelas. Terima kasih. Baik. User joined your channel. Jadi tadi Encik Toman kata keterangan yang diberikan oleh pendakwa raya itu tidak jelas dan bercanggah. Boleh Encik Toman jelaskan kepada saya keterangan yang mana satu tadi? Saya tak dengar. Saya diberitahu oleh Encik Toman sebentar tadi bahawa ada sedikit percanggahan keterangan daripada pihak pendakwa raya, yang mana selepas daripada itu Encik Toman berikan saya satu dokumen
yang menyatakan sejumlah 1,614 kenderaan yang telah dijual oleh Encik Toman. Boleh tak saya tahu kenyataan yang manakah yang dinyatakan oleh Encik Toman yang Encik Toman maksudkan bercanggah itu? Yang bercanggah ya Arif, kita melalui pengiraan 1614 tu adalah yang diberi oleh Encik Santan kepada saya, dan patutnya pihak pesawa kena meminta laporan audit tersebut kepada Encik Santan. Dan setahu thank sana, you for following. Saya tak tahu mana pendakwa raya bagi. Saya tak boleh nak huraikan laporan audit tersebut. Boleh saya tahu laporan audit yang mana satu Cik Tomah maksudkan? Laporan yang diberi oleh pendakwa raya. Laporan yang diberi oleh pendakwa raya. Baik, saya periksa dulu laporan tersebut. Adakah yang Cik Tomah maksudkan lampiran audit user left your channel? Ya, sekali lagi. Adakah yang Encik Toman maksudkan dokumen itu bernama lampiran audit Santan Motorsport? Ya, betul. Baik. User joined your channel. Lampiran audit ini dinyatakan keseluruhan serta jenis serta pemilik dan juga si penjual. User left your channel. Mengikut tarikh. User joined your channel. Pada 17 hari bulan 11. User joined your channel. User in your channel timed out. Laporan yang mana yang ada? Laporan lampiran audit yang ternyata user left your channel. Yang ada dalam dokumen tu nama penerima, jenis kenderaan, nombor plate, si penjual, tarikh dan juga nilai kenderaan. Yang bermula pada 17 hari bulan 11 hinggalah pada 6 hari bulan 1 2020. Mana dalam dokumen ini dinyatakan jumlah hasil jualan daripada Santan user joined your channel 106,121,871 ringgit, betul. User joined your channel. Dan selepas dikemas kini semula, deduction daripada kenaikan harga sebelum ini, jumlah keseluruhan penjualan kenderaan daripada Santan Motorsport adalah sebanyak 35,373,957 ringgit. Dan yang saya dimaklumkan dan difahamkan bahawa Santan mengambil keuntungan 25% daripada hak atas harga kereta, dan daripada laporan audit ini didapati bahawa Cik Santan mempunyai keuntungan sejumlah 8.8 juta ringgit. So daripada mana canggahan yang Cik Toman masukkan tu? Saya kurang jelas di sini Cik Toman. Adakah saya nak bertanya pada yang Arif, adakah user in your channel timed out laporan audit daripada pihak jabatan audit dengan Santan, user in your channel timed out adalah sama pada adalah sama? Encik pendakwa raya boleh bagi penjelasan berkenaan daripada manakah awak dapatkan maklumat user left your channel data penjualan kenderaan di user joined your channel. Silakan Cik Zack. User joined your channel. Untuk pengetahuan peguam dan juga yang lain-lain, sebenarnya permulaan awal saya menerima semua maklumat ini daripada Tan Sri sendiri yang memberi pada saya, tapi dokumen itu tidak cukup, tidak lengkap kerana saya mendapat sehingga alphabet R saja. Kerana bila saya sortkan nama untuk setiap nama player, dia sampai R saja. Jadi tak complete. Bila tak complete, saya rasa ini tak boleh menjadi bukti user yang cukup. Jadi apa yang saya buat sekarang ini, saya terus pergi kepada Santan Motorsport yang dilakukan secara terperinci oleh Aci, salah seorang pegawai LHDBKK juga, untuk memeriksa harga dan juga setiap dokumen daripada Santan Motorsport sendiri. Dan kita dapat total keseluruhan lebih kurang 1,600 lebih total sale. Lebih kurang plus minus, saya pun tak berapa ingat. Dan saya telah buat calculation audit melalui itu. Tetapi bila saya buat calculation itu, jawapan tak logik sebab lebih kurang dalam 500 juta lebih. So saya user left your channel. So jadi bila saya semak semula, yang saya terangkan tadi lah bahawa terdapat bug pada user joined your channel yang dibeli pada harga, contoh seorang user beli left your channel. Nama yang user sama left your channel. Dibeli tetapi user joined your channel. Ya, jadi diputih. Jadi bila saya buat deduction semua sekali, kita dapat lebih kurang 700 sales saja. Yang itulah keseluruhan itulah yang saya buat dan saya beri
kita ada kos total. Thank you for liking. Dan kos sebelum harga diambil dan juga 35% keuntungan syarikat Santa Cruz. Tapi untuk pengajar apa untuk user joined your channel. Lebih jelas lagi ya buang. Saya ambil yang paling user joined your channel. Sedangkan yang diberitahu oleh Encik OKT ini beliau user ada left your channel. 15% tapi saya kira rapi. User disconnected from your channel. User left supaya, your channel. Supaya jika dapat duit yang paling banyak user left your channel. Dengan liability user disconnected from your channel. Tidak pilih sama sekali. Sebabnya bila saya tengok kalau user in your channel timed out. Harta yang sekarang dimiliki tidak akan dapat sama dengan harta yang profit yang dimiliki oleh Santa. Memang user joined your channel. Tak seimbang. So jadi itu user left your channel. User left your channel. User joined your channel. Sesuatu dalam akaun tersebut. Baik. Jadi Cik Toman jelas tak dengan user left your channel. User joined your channel. Baik, saya ada soalan nak tanya kepada Cik Santan. Cik Santan, user joined your channel. Berkenaan dengan keluar masuk duit syarikat awak kepada pendakwa raya dan juga defend peguam bela awak. Minta tolong naik ke kanan saksi Cik Santan. Saya nak tahu berapa yang awak keluarkan untuk beri kepada kamu, berapa yang awak dapat setiap penjualan kereta dan apakah dan berapa banyak duit yang awak ambil untuk keperluan sendiri daripada setiap penjualan kereta yang awak lakukan. Silakan Cik Santan. Sebelum tu user left your channel. Cik Santan. User joined your channel. Bahawa saya user joined your channel. Dengan sesungguhnya user joined your channel. Dan suci hati mengaku keterangan yang hendak saya berikan di dalam perkara user left your channel. Ini adalah benar dan tiada apa-apa. User left your channel. User joined your channel. Tidak benar melainkan benar belaka. User in your channel time. User left your channel. Cik Santan boleh jelaskan. Fishing connection lost. Connected. User left your channel. Connection lost. Connected. Error. Error. User entered your channel. Error. Channel switched. Error. Channel switched. User channel switched. User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel. Boleh saya tahu jumlah? User left joined your channel. Jumlah total maksud yang hari. User in your channel timed out. Jumlah yang saya ambil pada untuk user left your channel. Sebanyak 500,000. Baik, adakah pemberian bonus dan pengambilan duit daripada company yang awak guna untuk penghasilan itu? User joined your channel. Berulang kali, Cik Santan. Tidak yang hari. User in your channel timed out. Bonus. User joined your channel. Hasil pada saya punya company meningkat. User joined your channel. Boleh saya tahu jumlah yang katanya tekan meningkat tu? User disconnected from your channel. Saya tak dapat nak perjelaskan apa ni jumlah jumlah kasar. Baik. Encik Z, user left your channel. Pendakwa raya boleh tak awak daripada Cik Santan yang awak jalankan? Ada tak Cik Santan sebutkan berapakah bonus yang dikeluarkan dan berapa user joined your channel. Dikeluarkan dan berapakah jumlah keseluruhan bonus yang telah dikeluarkan Encik Z? User in your channel timed out. User left your channel. Dengar tak? User joined user your, left channel. Your channel. Okey. Ada yang saya minta Cik Abi untuk
untuk beri penjelasan lah, sebab yang menanya soalan dengan soalan ini adalah Cik Amin. Minta Cik Amin beri keterangan mengenai soalan siasat tu. Baik. Ya Arif, melalui penerangan daripada Encik Santai bahawa beliau mengambil bonus paling tinggi pun lebih kurang RM500,000 itu ada tidak user benar your channel. Melalui siasatan daripada jabatan audit user left your channel. User left your channel. User joined your channel. Di Balai Polis Tengah, pada kelokokak ini Encik Santai telah mengaku bahawasanya beliau mengambil bonus sebanyak lebih kurang RM1,000,000 setiap. Adakah apa yang dikatakan oleh user left your channel. Betul Encik Santai awak mengambil RM1,000,000 setiap minggu? Tidak benar yang Arif. Memandangkan saya ada satu penambahan ketika saya katakan bonus yang diterima oleh pekerja-pekerja di Santa Motor Sport itu lebih kurang. Minta maaf Cik Mahami, saya kurang jelas. Tak apa-apa dengar. Mic kuning. Test. Test. Okey, baik. Dan bonus yang diberi oleh pekerja seperti yang Cik Santam itu RM50,000 paling rendah. Tetapi melalui catatan daripada Jabatan Audit, Cik Santam mengaku bahawa bonus sekitar setiap minggu ada lebih kurang RM200,000 hingga RM500,000. Ini yang menimbulkan persoalan di Jabatan Audit. Dan untung bisnes yang diberi oleh Encik Santan lebih kurang satu minggu lebih kurang RM25,000. Pada permulaan dia, Encik Santan mengaku bonus ataupun untuk bisnes RM1.5 juta. Kemudian ini pada 5 Januari. Kemudian pada 6 Januari melalui siasatan kami, beliau mengaku bahawa untung bisnes adalah RM2.5 juta. Di sinilah timbul keraguan daripada pihak Jabatan Audit dan ia seperti bercanggah dengan siasatan kami dan juga penerangan Encik Santan di sini. Setakat itu sahaja daripada saya. Encik Zack, adakah kertas fakta kes ini ditulis sendiri oleh Encik Zack? User joined your channel. Benar, ya. Itu yang betul. User joined your channel. Saya ada satu persoalan lagi, Arif. Daripada keterangan yang dilakukan oleh OKT sendiri. User left your channel. Boleh ke, ya Arif? Baik, silakan. Okey, baik. Daripada keterangan OKT sebentar tadi menyatakan bahawa beliau user joined your channel. Pekerja beliau RM500,000 bonus paling tinggi dan menyatakan di sini dengan jelas tadi mengatakan bahawa beliau mengambil sedikit lebih daripada pekerja beliau. Tetapi setelah ditanya oleh yang hari berkaitan berapa yang awak ambil, beliau menyatakan RM500,000. Dan di sini sebenarnya saya rasa ada yang beliau cuba untuk tidak menjawab soalan yang benar, ya Arif. Itu yang saya kena beritahu. Dia, Tuan Arif menanyakan tadi berapakah awak ambil bonus daripada hasil Santan Motorsport, tetapi beliau menjawab RM500,000 juga. Sedangkan sebelum tadi beliau berkata mengambil lebih sedikit daripada pekerja. Kat sini saja dah jelas ada kekeliruan yang dibuat oleh Encik Santan sendiri ataupun OKT yang Arif. Baik. Saya satu soalan nak tanya kepada Encik Zack. Mengikut kertas fakta kes yang dikeluarkan oleh user left your channel. Saya dapati di sini tidak ada sebarang kenyataan berkenaan dengan pengambilan bonus daripada Encik Santan. Boleh Encik Zack jelaskan kepada saya ataupun saya kurang dapat info ke macam mana. User joined your channel. Fakta kes ni tidak ada nyatakan pun bahawa Encik Santan ada mengambil sebarang ataupun memberi sebarang bonus kepada diri sendiri ataupun kepada staff mereka. Baik, Yang Arif, seperti yang saya beritahu bahawa soal Arif, mana Yang Arif? User left your channel. User left your channel. Boleh ya? Kita rokok. User joined your channel. User joined your channel. User left your channel. User left your channel. User left your channel. User joined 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 your channel. User disconnected from your channel.
User disconnected from your channel. User disconnected from your channel. User disconnected from your channel. User joined your channel. User left your channel. User left your channel. User left your channel. User disconnected from your channel. User left your channel. User left your channel. User left your channel. User left your channel. User joined your channel. User left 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 your channel. User in your channel. User left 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 your channel. User joined your channel. User in your channel timed out. User joined your channel. User joined your channel. User left your channel. User joined your channel. User joined your channel. User left your channel. User entered your channel. User left your channel. User left your channel. User joined your channel. User left your channel. User left your channel. User disconnected from your channel. User left your channel. User in your channel timed out. User left your channel. User left your channel. User left your channel. User joined your channel. User left your channel. User disconnected from your channel. User left your channel. User left your channel. User left your channel. User left your channel. User joined your channel. User left your channel. User left your channel. User joined your channel. User left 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 your channel. User disconnected from your channel. User joined your channel. User disconnected from your channel. User disconnected from your channel. User left your channel. User joined your channel. User left your channel. User joined your channel. User left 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 your channel.
User left your channel. Abang pilih yang mana? Mau hey everybody, this is DJ and the mixer Marado. User joined your channel. User left your channel. User left your channel. User joined your channel. Channel switched. User joined your channel. User left your channel. Okay. Pakai baju hitam merah. Yang belang-belang. Siapa yang berlumba kat luar? User joined your channel. Connection lost. Connected. User entered your channel. User left your channel. Connection lost. Error. Connected. Error. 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 Channel switched. Error. Channel switched. Sila, sila, sila. Siapa nak pergi toilet silakan. User joined your channel. Ma, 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 saya ma. User joined your channel. User disconnected from user your channel. User left your channel. User joined your channel. User left your channel. User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel. Encik Jabat, boleh saya tahu mana lagi satu anggota pun yang jalan di belakang ni, Encik Jabat? Dia tak masuk lagi, dia tak masuk lagi. Oh, baik, baik, baik. Siapa pun jalan lah. Lama lagi ke, kira-kira. User joined your channel. User disconnected from your channel. User joined your channel. Gulung-gulungan eh. Lipatlah. User joined your channel. Hidup santai. User left your channel. Saya bantah sebab Yong tak nak buat teksi ni, kita baru. Eh, siapa cakap? Ada. Ada, ada. User joined your channel. Mahal yang Arif, mahal. Ya. User joined your channel. Kereta sport mahal. Nampak saya ke semua? Eh, tak macam tak nampak. Jangan try korek hidung sikit. Ya, ya. Ha, nampak? Nampak, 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 nampak. Ni korek kepala ni. Baik, adakah kita boleh teruskan proceeding ni Encik Zain? Untuk sementara ni kalau tak perlukan saksi boleh yang Arif. Saksi ada di sini? Ha? Maksud saya saksi untuk pendahulu raya. Ah, I see. Encik Tam dan Encik Mami dulu masuk kan? Belum lagi kot saya rasa. Baik, masih lagi, masih. User joined your channel. User joined your channel. Encik Han, Encik apa, Encik Tam, user joined your channel. Juri, saya tak pasti dia Encik Mardi, dia kena reload
dekat ni Arif sebab dia nampak muka dia macam Michael yang tak insane je. Seorang lagi. Seorang lagi Cik Daiji Arif. Daiji tak masuk lagi Arif. Baik, baik, baik. Kita tunggu dua lagi juri tu sampai. Mahkamah sunyi je hari ni. Mahkamah sunyi eh? Tak apa, tak apa. Memang macam tu. Apa tu? Mutu pelek ada sini, mutu pelek. Mau bising-bising pergi sana kelab lah. Ini mahkamah kasih hormat lah. Eh, tambi. Biar pora sikit lah. Oh, Uncle Mutu duduk semua cinggir-cinggir ya? Istilah. Itu saya punya family. Saya IT ni belah dia punya santan dia family. Tu pasti. Penat lah guys, penat. User joined your channel. Aris boleh pergi berasap dulu eh. Asyik dia kan, berapa lama tu? 2 minit. Bagi silakan 2 minit. Ambil angin 2 hari. Cik Tomah akan bergerak ke Slim Devo ke apa Cik Tomah? Saya pun tak pasti. Habis sikit ni kot. Baik, baik, baik. Saya rasa kita ada lagi setengah jam untuk bicara ke sini. Connection lost. Connected. User entered your channel. Channel switched. Channel switched. Error. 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 User in your channel timed out. Shh. User left user your joined channel. Your channel. User joined your channel. Yang pakai baju merah topi cowboy itu Encik Kasyah ke? Ye ya re. Joined your channel. Idul. Lama tak nampak Encik Kasyah duduk jaga busy jaga tan Sri lain eh. Dah pencet. Dah meninggal lah ya Arif. Sebab apa? Sakit jantung ya Arif. Sakit jantung. Jadi awak menganggur ke macam mana? Saya menganggur ya Arif. Tapi kita rambut dah hitam. Saya ada satu setiausaha tapi tak tahu pergi mana. Dia pun dah meninggal lah ya Arif. Meninggal. Ya Arif, boleh teruskan lah Arif. Baik, tapi kita baiklah macam tu. Walaupun juri kita punya juri dua orang lagi. User joined your channel. Jadi saya dengan ni lantik Encik Cha sebagai ketua juri ya. User joined your channel. Macam prosiding ni baik. Jadi kita teruskan prosiding ni dengan soalan saya tadi. Terdapat sedikit apa nama kekurangan maklumat daripada segi kertas apa nama kertas fakta kes eh, daripada di sini tidak dinyatakan oleh pihak pendakwa raya berkenaan dengan jumlah bonus yang Encik Santan berikan kepada pekerja beliau serta jumlah bonus yang diambil sendiri oleh beliau serta kekerapan bonus tersebut diberikan. Boleh tak Encik Zack jelaskan saya di manakah apa nama benda ni kenapa baik, tak Arif diberikan kepada saya. Baik, saya teruskan ya Arif. Silakan. Okey Arif, macam ni. Daripada soal siasat yang dijalankan user joined your channel mengenai bonus, mengenai everything apa semua tu berkaitan dengan pendapatan yang dikeluarkan daripada akaun motorsport Encik Santan ni. Tetapi yang ni semua kurang jelas kerana kebanyakan dia bercanggah yang tidak pasti. Contohnya, dia ada yang mengatakan kadang-kadang bagi RM10,000, kadang-kadang bagi RM50,000, kadang-kadang RM500,000. Seperti user joined your channel. Ada yang mengatakan yang beliau ni mengambil ada yang mengambil daripada akaun syarikat melebihi 1 juta pun ada.
Jadi benda itu tidak jelas yang Arif. Kalau saya masukkan dalam laporan total keseluruhan untuk audit ni, kalau saya masuk benda itu tidak jelas, dia akan berbalik kepada saya. Kenapa saya ambil fakta-fakta yang kurang jelas? User joined your jadi channel. Di sini saya simpulkan kerana Allahu Akbar. Yang ni yang saya beritahu yang Arif. Bila kita dapat maklumat tepat, kerana benda ini tiada dalam user kalau, your kalau dia ada documentation mengatakan berapa duit yang keluar dan sebagainya, kita tahu. Tapi documentation itu tidak ada. Duit keluar masuk itu tak ada. Hanya ada yang diberitahu di dalam akaun yang kita dapat tak ambil tahu adalah penjualan penjualan kereta di Santar Motorsport saja. Selain daripada itu, semuanya hasil daripada soal ZSAT yang tidak yang user joined your channel. Tiada maklumat tepat. Jadi saya tak boleh ambil itu sebagai satu fakta audit kerana ianya kurang jelas ya, Akib. Baik, terima kasih. User disconnected from your channel. Jangan daripada pihak defendant. User joined your channel. User joined your channel. Mentang. Yang Arif, ujahan pihak pemela Yang Arif. Hello, dengar ke? Hello, minta ulang semula. Dengar ke? Dengar. Okey, ujahan pihak pembelaan Yang Arif. Pihak pembelaan mengujakan bahawa pihak penawa telah gagal membuktikan satu kes prima facie terhadap tertuduh apabila pendakwaan gagal membuktikan elemen-elemen di atas kerana fakta kes yang bercanggah, pemberian laporan audit yang tidak lengkap dan kertas siasatan yang tidak lengkap adalah menjadi asas undang-undang jenayah bahawa setiap yang dituduh hendaklah dibuktikan dengan perkataan minria atau minda yang bersalah atau actus ria atau perbuatan yang bersalah adalah menjadi doktrin undang-undang yang di mana dalam fasa latinnya actus non fisik Prinium nisis bin sit ria membawa maksud perbuatan tindakan tidak semestinya membuat seseorang bersalah kecuali dengan minda yang bersalah. Itu sahaja hujahan saya yang ada. Baik. User joined your channel. Daripada pihak peguam daripada pihak pendakwa raya, adakah awak jelas dengan statement daripada peguam bela tu? Saya jelas ya Arif. Ya Arif, saya terangkan di sini ya Arif. Di dalam soal siasat, dalam minda yang jelas seperti yang diterangkan oleh peguam bela, Yaris kena jelas kat sini bahawa kita pihak LHDB KK bersama Cik Santan, kita tidak memberi surat atau apa-apa untuk meminta Cik Santan datang ke balai untuk memberi atau mengisiakan harta. Ianya secara sukarela bahawa Cik Santan datang ke balai polis bandar balai polis tengah bandar Kuala Kokar ini untuk memberi ataupun menjelaskan atau mengisiakan harta beliau. Dan di sini jelas bahawa beliau dalam keadaan yang sedar, dalam keadaan yang waras. Tiada, kalau kita bercakap bahawa LHDKK yang call untuk Cik Santan datang ke balai untuk memberi mengisiakan harta, itu mungkin adalah secara paksaan. Ini dengan rela hati yang Arif. Yang user left your ini channel. Dengan rela hati. Beliau datang ke bandar balas polis untuk mengisiakan harta beliau dan selepas kita curiga dengan pendapatan serta aset user beliau. User joined your channel. Soal Santan, dan bagi saya, beliau berada user dalam left your channel. User joined your channel. Itu saja Arif. Betul, saya sedia maklum dengan keterangan kamu, tetapi di sini yang menjadi persoalan daripada keterangan dan persoalan saya kepada Cik Santan tadi berkenaan dengan kemana hasil iaitu sebanyak 8,800,000. User left your channel. User left user joined your channel. Pada hasil jualan kenderaan di motorsport. User left your channel. User left your channel. User joined your channel. Dan juga daripada jabatan user left your channel. User joined your channel. Ada memaklumkan bahawa beliau yang tertuduh telah mengambil sejumlah wang untuk diberikan kepada pekerja dan juga diri beliau sendiri, tetapi di dalam fakta kes tidak dinyatakan jumlah dan user left your channel. Rekod yang mengatakan bahawa beliau user joined your channel. Waktu dalam siasatan mengeluarkan kenyataan user joined your channel. Maklumat berkenaan dengan jumlah wang yang diambil itu. Jadi saya perlukan keterangan berkenaan dengan isu itu. Begini ya Arif.
kalau mengikut daripada akta audit BKK yang Arif, pihak yang tertuduh sepatutnya memberi kerjasama untuk memberitahu semua nilai-nilai yang dikeluarkan oleh beliau. Sekarang ini yang Arif, beliau tidak ada apa-apa dokumen yang menyatakan duit itu dikeluarkan dari sudut apa dan sebagai apa, tidak ada yang Arif. Kerana maklumat yang diberikan oleh OKT ni yang Arif bertukar-tukar, dan itu menyebabkan kami dan kita menganggap benda itu seperti tiada. User lah, left ya, your channel. User joined kalau your channel. Dapat lihat ya Arif, dalam audit yang saya buat, total keuntungan syarikat hanyalah 8 juta saja. Dan user sekarang dalam channel simpanan beliau bersama dengan aset dan juga duit beliau bernilai lebih kurang 6.7 juta. Bermakna balance lebih kurang ada 1 juta lebih. Di sini jelas ya Arif, kalau contoh ada 1 juta lebih yang untuk dibayar bonus, beliau sendiri ambil lebih kurang lebih user in your 5,000 channel timed out. Pekerja yang dimaklumkan saya pada awal user joined orang, your channel. Dia menjadi 2 orang. Kalau diambil 500,000 user joined your lagi, channel. Sebenarnya dah sebenarnya duit tu dah sepatutnya tiada, tapi kenapa masih lagi ada total balance di dalam akaun company Encik Santan sendiri? Itu yang menjadi persoalan saya yang Arif. Sebab itu bila kalau Encik Arif tanya saya, kita nak dapatkan bonus, saya macam ni, beliau tidak memberi kerjasama untuk memberikan detail-detail mengenai bonus yang dikeluarkan. Kalau ikut saya, kalau tak ada documentation tu, dianggap benda tu tiada sebenarnya. Baik, sebab baik, dia pun tak dapat buktikan. Baik. Saya terang, boleh tak saya minta untuk Encik Santan kembali ke user left your channel, panggil pekerja Encik Santan yang ada di sini, Encik Bambel. User joined your channel. Saya perlukan keterangan daripada pekerja Encik Santan untuk kes, sebab kes ini saya rasa terdapat kekurangan fakta kes dan kekurangan bahan bukti berkenaan. User left your channel. Encik Bambel ada di sini tak? Ada di sini. Encik Bambel, tolong naik ke kandang saksi Encik Bambel. User joined your channel. Boleh dengar saya? Boleh. Sila ikut apa yang saya cakap lah. Bahawa saya Dengan sesungguhnya Dan suci hati Mengaku keterangan Yang hendak saya berikan Di dalam perkara ini Adalah benar Dan tiada apa-apa Yang tidak benar melainkan benar belaka. User joined your channel. Terima kasih. Baik, Encik Bambel. User joined your channel. OKT, Encik Santan bin Santun tadi, beliau ada maklumkan bahawa beliau user joined your channel. Soalan saya, beliau menjawab, beliau memberi sejumlah wang kepada kamu. Persoalan di sini, kenal dengan keterangan itu tidak dinyatakan di dalam fakta kes oleh pihak pendakwa raya. Jadi di sini saya perlukan bertanya untuk saya perlu bertanya beberapa soalan kepada Cik Ambil. Boleh tak saya tahu berapa kerap dan berapakah jumlah keseluruhan bonus yang awak terima daripada apa nama user left your channel. Bos kamu. Okey, assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua. Okey, pertama sekali saya ingin jelaskan di mana saya mendapat bonus adalah setiap minggu. Di mana bonus tersebut tidak sama setiap minggu. Ada gempa bumi. Saya mendapat ada masa saya mendapat 300,000 dan pernah mendapat juga 100,000. Jumlah untuk keseluruhan saya tak sempat kira tapi tu lah. Boleh cerita tak jumlah tu semua yang awak ingat? Sebentar, saya rasa saya tak ingat lah. User left your channel. Baik, jadi mengikut keterangan OKT dan juga saksi yang dipanggil ni, memang ada berlakunya pemberian bonus oleh bos beliau atau OKT dan juga apa nama Encik Baju Merah. Encik Baju Merah boleh keluar. Buka baju dulu. Terima kasih, Encik.
Kau pakai kot lah atau pakai baju rasmi. Ada dua staff termasuk saya dan empat staff. Ha. Jumlah keseluruhan Cik Bang Ben. Cik, baju merah. Okey, terima kasih. User left your channel. Cakap apa dia? Sebelum tu yang Arif. Oh sorry. Sebelum tu yang Arif. Ya silakan cik. Saya kena beritahu yang lain-lain supaya jelas apa itu jawatan audit. Sebab ramai yang tak tahu apa itu jawatan audit. Dan di sini saya jelaskan. Audit itu adalah sistematik dan pemeriksaan buku-buku, account, rekod berkanun, dokumen dan voucher sesebuah ikon organisasi. Kat sini user jelas sebenarnya user joined your channel. Audit, tidak boleh mengambil semua bukti-bukti secara verbal. So audit ini kita boleh buat jika beliau memberi dokumen seperti yang saya dapat detail di kedai dan sebagainya, ataupun ada point keluar masuk daripada OKT ataupun organisasi beliau lah. Tetapi kita tidak ada, hanya verbal sahaja. Kita boleh katakan bahawa dalam pembicaraan ini yang beliau mengatakan ada bonus dan sebagainya, kita boleh katakan bahawa yang OKT ini memberi satu maklumat yang sebenarnya kurang jelas lah sebab tiada documentation yang berlaku. Sedangkan kita diberi masa dalam masa satu minggu untuk prepare everything. Saya tidak mendapat apa-apa daripada pihak OKT sendiri untuk berkenaan dengan benda ini. Sedangkan kita dah diberitahu audit hanya akan dapat dibuat sekiranya ada documentation ataupun buku-buku rekod dan sebagainya. User disconnected from your channel. Dan sebagainya. Kita tak boleh buat audit. Itu bukan audit. So kat sini jelas mengatakan apa itu audit supaya orang faham. Jika tiada rekod-rekod ini, kita boleh classify bahawa tiada rekod yang berlaku dan sepatutnya duit tu kena ada dan sebagainya. Itu user joined your channel. Alright. Soalan saya, saya teruskan ya, Arif. Dipersilakan Cik Zain. Soalan saya, Encik Bambil, berapakah nilai paling tinggi yang diberi kepada Encik Bambil selama menjadi pekerja di bawah satu motorsport? Untuk sekali bonus yang paling tinggi saya dapat adalah $500,000. User left your channel. Yang kerap, berapakah nilai kerap user joined your channel. Nilai kerap diberikan kepada Encik Bambil. Nilai kerap. $300,000. Kerap hampir setiap minggu lah, itu kerap. Ya saya. Hampir setiap minggu ke? Ya saya. Alright. So kat sini jelas yang Arif ataupun Kambil. Saya rasa daripada statement yang dibuat daripada saksi sendiri, beliau mengeluarkan hampir $300,000. Kita ambil dalam paling minimum lah. Dia kata hampir kerap setiap minggu $300,000. Darab dengan kita ada lebih kurang 2 bulan lebih, darab dengan 8 minggu yang berada kat dalam ni, saya rasa transaksi keuntungan syarikat tidak dapat membayari melainkan ada transaksi luar. Yang Arif, terima kasih. Encik Mak Ami ada soalan mungkin? Encik Mak Ami, ada lagi user joined your channel. Tak ada. Daripada Encik Toman, Pegang Bela. Encik, ya Arif, pohon rujuk kes Balak Chandran lawan PPP user joined Arif, your channel. 2005. User ujian joined your channel. Untuk pendakwaan itu akan menjadi, adakah bukti yang mencukupi untuk menghukum terdakwa terdakwa jika dia memilih untuk terus diam? Jika jawapan adalah afirmatif, maka kes prima facie telah dibuat. Ini mesti sebagai keperluan memerlukan pertimbangan kewujudan atau apa-apa keraguan munasabah dalam kes pendakwaan. Jika saya bangkang ya Arif. Sistem ini user joined your channel. Justifikasikan oleh peguam bela ya Arif. Ini perlu dibuat oleh juri. Terima kasih Arif. Itu adalah kes, fakta kes. Bukannya saya berbicara pasal apa tu kes di bawah pihak duri. Teruskan Cik Toman. Jika ada keraguan sedemikian, tiada prima facie untuk tertuduh melakukan kesalahan ya Arif. Itu sahaja ya Arif. Baik, daripada perbicaraan ini kita dapati bahawa ada sedikit kekeliruan dan juga kekurangan maklumat. Seperti contoh, daripada kes ini kita dapati memang betul Encik Santan ada memiliki sejumlah wang
daripada hasil penjualan beliau dan juga adanya keluar duit daripada akaun beliau yang diberikan kepada pekerja beliau sebagai bonus. User disconnected from your channel. Sejumlah wang yang diambil sendiri oleh beliau sebagai bonus untuk kegunaan peribadi beliau. Dan kes ini dibawa ke mahkamah berdasarkan keraguan daripada pihak pendakwa raya iaitu Jabatan Audit tentang adanya sejumlah besar wang yang jika dikira dan diambil kira bonus yang diberikan sepatutnya user left your channel tidak mampu untuk memberikan bonus pekerja dan juga diri beliau sendiri mengikut jumlah yang besar tetapi disebabkan tidak adanya apa user left your channel ataupun rakaman yang menunjukkan pengakuan yang kita boleh jadikan sebagai bahan bukti bahawa Encik Santan ada memberikan sejumlah amount yang fix berkenaan dengan bonus ini. Jadi saya rasa untuk kes ini kita akan tangguh pada minggu hadapan iaitu pada tarikh sekejap iaitu pada 19 hari bulan 1 2020 untuk pihak pendakwa raya memberikan lebih bukti yang berkaitan dengan pemberian bonus serta penerimaan bonus daripada Santan Motorsport ini. Jelas eh? Pihak pendakwa raya dan juga pihak defender. Ya, ya Arif. Saya pohon untuk nota-nota keterangan perbicaraan ini Arif yang disediakan oleh mahkamah. Boleh pihak-pihak mahkamah akan sediakan nota user left your channel sepanjang perbicaraan ini berlangsung dan akan diserahkan kepada Encik Toman. Baik, itu sahaja. Mahkamah dengan ini ditangguhkan pada 19 hari bulan 1 2020. Yong. Okay, baik, kes di user in your channel timed out. Cik Santan minta tolong bacakan. Ya. Terima kasih. User joined your channel. Baik, kes ini akan ditangguh pada 19 hari bulan 1 2020. Okey, kita pada 9 malam. Kita masih belum bercakap lagi. Dan sebelum kes ini dibicarakan, pihak Jabatan Audit diminta untuk menyita kesemua aset-aset liability dan simpanan wang perseniagaan di dalam bank simpanan serta syarikat sehingga kes ini selesai dibicarakan. Jelas kan, Cik Santan? Dah ulang dah sih, tadi tak clear. Baik. Kes ini akan ditangguhkan pada 19 hari bulan 1 jam 9 malam. Okay. Sebelum kes ini dibicarakan oleh pihak pihak Jabatan Audit diminta untuk menyita kesemua aset-aset liability dan user left your channel persendirian di dalam bank simpanan serta syarikat sehingga kes ini selesai dibicarakan, iaitu segala aset liability kamu, Cik user Sanat, joined your channel kamu serta semua wang yang ada dalam akaun bank kamu dan akaun bank syarikat kamu akan disita oleh Jabatan Audit sehinggalah kes ini dibicarakan pada tarikh 19 hari bulan 1 2020. Faham eh? Faham ya Arif. Kita tangguhkan kes ini sebab kekurangan bahan bukti daripada pendakwa raya disebabkan ada pengakuan daripada Cik Santan memberikan bonus dan saya pun rasa kekurangan bukti untuk kita teruskan kes ni untuk hari ini. Jadi kita tangguhkan sehingga pihak jabatan apa audit memberikan bukti user joined your channel berkenaan dengan dakwaan dan juga pengakuan Cik Santan serta saksi Cik Bambil tu. Okey, itu saja. Yaris. Ya. Bagi pihak saya nak mengatakan, boleh ke Santan Motorsport dijalankan buat sini? User joined your channel. Kalau jabatan audit minta macam tu, saya rasa boleh, tak ada masalah. Saya rasa itu adalah sebuah pendapatan beliau. Cuma kita ambil sehingga jawatan audit sehingga 6 hari bulan 1 lah. So selebihnya kita bagi ruang kepada Encik Satan sebab dia beliau belum bersalah lagi kan. So saya rasa biarlah beliau menjalankan perniagaan beliau. Cuma duit daripada hasil soal siasat dan juga detail-detail audit yang kita minta diminta beri semula kepada pihak jawatan audit lah untuk kita sita. Ha, iaitu jumlah wang masuk sewaktu siasatan dijalankan ke macam mana? Semasa total jumlah semasa siasatan dijalankan ke? Baik, silakan. Itu yang itu mahkamah hari ini kita tangguhkan. Sekian. Terima kasih. Assalamualaikum. Bukan dengan Sliman. Arif, bukan dibekukan
Ah, sama lah tu. Kes ditangguhkan. Oh, aku balik rumah melantak. Kita boleh bersurai. Sehari dua. Terima kasih semua. Terima kasih semua. Kerana support. Dari gula-gula. Video Tantan. Video Tantan. What happened? 302 puteranya Santa. What happened? Tepi, tepi, semua ke tepi, semua ke tepi, semua ke tepi, semua ke tepi. What happened? What happened? Semua ke tepi, tepi, ke tepi, ke tepi, ke tepi. Watawa, watawa ke tepi. Ano itik tok wi mandi dale kole. Eh. Channel switch error. What? User joined your channel. What happened? Error. Error. User in your channel timed out. User joined your channel. User, user left joined your channel. User joined your channel. User left your channel. User in your channel timed out.